يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل أفاك أثيم. Celakalah bagi setiap orang yang banyak berdosa, yang banyak berdusta, yang banyak dosa. Yasma'u ayatillahi tutla alaihi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'ha fabashshirhu bi'adzabin alim. Yaitu orang yang mendengar ayat-ayat Allah dibacakan kepadanya, lalu dia tetap terus menjadi orang yang meninggi diri, sombong, seolah-olah bahawa ia tidak pernah mendengar ayat itu. Maka kabarkanlah kepada dia dengan berita tentang azab yang pedih. Sadaqallahul Azim. Ini kita sambung ayat 7 dan 8 yang menceritakan janji Allah kepada orang-orang yang mendengar ayat-ayat Allah tetapi ia tetap ingin kekal di dalam keburukan. Ia meninggi diri, tidak mahu menerima ayat itu, seolah-olah ia tidak pernah mendengar ayat itu. Ayat ini diturunkan kepada Nadhr bin Al-Harith yang mendengar ayat Allah tetapi dia tak terima. Dan maksud ayat ini secara umum diturunkan, disampaikan kemarahan ini kepada semua orang yang berpaling daripada jalan Allah dan meninggi diri, tidak mahu menurut petunjuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah Allah cerita ayat tentang orang-orang kafir, Allah jelaskan mereka tidak beriman, Allah iringi dengan janji buruk dengan azab yang pedih kepada setiap orang yang tak percaya kepada ayat itu, kekal dalam keburukan. Balasannya adalah neraka Jahannam. Kerana satu-satunya jalan petunjuk ialah jalan Al-Quran. Allah sebut dalam permulaan ayat wailun. Wailun ni kebinasaan atau kecelakaan ataupun azab yang pedih. Likulli afakin, bagi setiap orang yang mendustakan ayat-ayat Allah. Athimin, yang banyak dosa dan maksiat. Jadi sifat orang yang kekal dalam, orang yang mendustakan ayat Allah ni ada dua. Yang pertama, al-israr wal-istikbar, ia terus menerus di dalam keburukan. Dan yang kedua, dia ego, dia tinggi diri, dia tak mau ikut ayat itu. Allah sebut dalam ayat berikutnya, yasma'u ayatillahi tutla alaih, ia mendengar ayat-ayat Allah dibaca di telinga dia, tapi thumma yusirru mustakbira, kemudian ia kekal dalam meninggi diri, tak mahu terima ayat itu. Ka'allam yasma'ha, seolah-olah dia tak mendengarnya. Jadi masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Orang yang sebegini Allah sebut fabashshirhu bi'adzabin alim, berikan berita kepadanya dia akan menerima siksa yang pedih. Orang yang tak percaya kepada ayat-ayat yang Quran yang dibaca di telinga dia, di mana dalam ayat Quran ada tanda keesaan Allah, ada tanda kekuasaan Allah, ada janji yang baik kepada orang-orang yang baik, ada janji yang buruk kepada orang-orang yang tak baik. Tetapi dia hanya mendengar, kemudian dia kekal dalam keingkaran. Walaupun apa yang disampaikan itu punya hujah yang kuat, dan dia tidak mahu mengambil pengajaran, tak mahu ambil nasihat, tak mahu patuh kepada bimbingan yang dia dengar daripada ayat Allah yang disampaikan. Di antara puncanya
dia bersifat dengan mustakbiran, ia ego, ia meninggi diri, tidak mahu menerima ayat itu. Ia kagum dengan diri dia sendiri, dia merasa diri dia hebat, walaupun dia tak patuh kepada ayat itu, seolah-olahnya dia tak pernah dengar ayat itu. Allah berumpamaan seumpama orang yang tidak pernah mendengar. Allah beritahu, kalau dia tidak berubah, kalau dia tidak bertaubat, Allah sedang menyediakan azab yang pedih kepadanya sebagai balasan terhadap dua perangai. Jadi perangai yang pertama, dia kekal terus menerus dalam keburukan. Perangai yang kedua, istikbar, ia meninggi diri, tidak mahu menerima kebaikan dan kebenaran yang disampaikan ke telinganya, seolah-olahnya ia tidak pernah mendengar ayat itu. Kemudian Allah sebut kepada ayat yang berikutnya, sifat yang berikutnya, insyaAllah ayat yang seterusnya ini kita bacakan dalam. Cuma Allah sebut di antara sifat ayat Quran yang diturunkan ialah mengeluarkan manusia daripada kegelapan kepada cahaya. Yukhrijahum minadh-dhulumati ilan nur, yukhrijahum minadh-dhulumati ilan nur, mengeluarkan mereka daripada kegelapan kepada cahaya. Tetapi ada orang yang terus-menerus berada dalam kegelapan. Punca dia kerana satu disebut dalam ayat ini, kerana mustakbiran, kerana ia meninggi diri, takabur, angkuh, tidak mahu menerima ayat-ayat yang dibacakan di telinganya, seolah-olahnya dia jadi macam orang tak pernah dengar ayat itu. Itu ayat yang ke-8 yang kita baca pada pagi ini. InsyaAllah esok kita sambung ayat yang ke-9. Jadi sebelum kita berhenti, ada dua pengumuman. Pengumuman pertama, ada kematian di belakang ni, saudara kita belakang ni. Jadi kan dia semayangkan mungkin di ruang ke-11 tadi di Masjid Bukhari. Jadi tuan yang ada kelapangan dijemput hadir. Dan pengumuman yang kedua, kita akan menghadiri pengajian pada pagi ini pukul 9 pagi hingga 11.30 di Masjid Al-Bukhari bersama seorang ulama daripada Jordan. Jadi tuan-tuan dan perempuan yang ada kelapangan bolehlah hadir. Dan pengajian itu adalah terjemahan, saya akan terjemah insyaAllah pagi dan petang. Pagi pukul 9 hingga 11.30, petang pukul 2.30 hingga 4.30. Dan malam ini di Perwaja dan juga bersama Syekh tersebut di Surau Perwaja. Dan pagi esok sekali lagi di Masjid Bukhari, dan petangnya adalah Masjid Berletup. Jadi 2 hari di Masjid Bukhari, 1 malam ini di Surau Perwaja. Jadi tuan-tuan dan perempuan yang ada lapangan bolehlah hadir ke pengajian yang tersebut kembali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman yanfa'una wa rahmatuka ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.